pun saya akan um, bagi nasihat please jangan puasa ya yeah? uh, dan uh, keempat mungkin uh, kalau ibu yang breastfeeding pun saya tengoklah case by case ya yeah? okay. kalau ada masalah tengok ibu tu macam tak larat um, dari segi kesihatan kita nampak uh, tak sesuai untuk dia puasa kita nasihatkan dia jangan berpuasa uh, tak dilupakan juga bagi pesakit yang ada masalah mental Uh, sebab sebenarnya kalau dari segi Islam pun sebenarnya orang yang sakit mental ni dah tak jatuh wajib bagi dia kan uh, uh, dia kena waras syarat uh, syarat sah dia tu kan uh, jadi kalau orang yang ada penyakit mental ni memang kita kata jangan puasalah uh, kalau jangan pula keluarga dia cakap eh doktor macam mana ni nak nak suruh dia puasa janganlah tak hmm. uh, memang kita Uh, tak nasihatkan suruh puasa yeah. uh, tu an secara generalnya Itulah golongan-golongan yang saya akan nasihatkan uh, Jangan berpuasa uh, Lagi satu ni, Untuk pesakit yang dah lanjut usia Yang mungkin uh, dah ada Kita kata stroke ke Komplikasi kesihatan yang lain okay. uh, Yang itu pun saya akan nasihatkan um, Jangan puasa lah Tapi overall saya akan nasihatkan juga Please, see, uh, uh, please jumpa doktor Untuk mengetahui Uh, sama ada anda ni berisiko tinggi ke tidak untuk puasa? Terutama pesakit-pesakit yang mempunyai penyakit kronik seperti diabetes, hypertension. Mm -hmm. hmm. Okey, itu antara penyakit yang biasa kita dengar akan dinasihatkan untuk tidak perlu berpuasa. Tiba terdetik uh, yang jenis gastritis macam mana oh. doktor <laughs> okey ah inilah. itu macam-macam kes dia macam -macam yes. tu ah. kan ah gastritis okay. tu okey sebab tu saya cakap ah. tadi kena jumpa doktor dulu sebab ah. gastrik ni um, bagi bahasa orang um, biasa gastrik ni gastrit, kan? semua ah. gastrik sakit ah. perut semua gastrik oh, eh. tapi ada jenis uh, penyakit yang kita kata kita tak nasihatkan puasa contoh um, aktif pe a peptic ulcer disease maksudnya dia ada pendarahan dalam perut okay. yang aktif maksudnya kalau dia puasa uh, berlaku pendarahan Ha, ada symptoms lah. Jadi kalau macam ni saya nasihatkan jangan puasa. Uh -huh. Tapi ada juga yang yang um, masyarakat awam ni dia kata dia ada gastrik tapi bila kita tengok simptom dia tu sebenarnya dia bukan um, peptic ulcer disease uh -huh. tapi dia ada masalah bloating, ada masalah gut. Uh -huh. uh, orang kata kalau bahasa orang Melayu macam angin uh -huh. macam tu kan. Uh, betul, Biasanya kes-kes ya. uh -huh. macam ni saya akan um, nasihatkan mereka uh, keadaan mereka tu boleh uh, dikurangkan simptom tu dengan mengamalkan pemakanan sihat. Ha, try dulu puasa sunat dulu. Tengok dulu macam mana. Ha, latih diri itu. Betul, betul. Kadang-kadang tu bukan sakit perut pun doktor, itu kadang lapar je. Ha. Lapar eh. Ya. Ha. Baik Dan Cik Syari pula nak sambunglah untuk ada Kalau sahabat-sahabat kita yang memerlukan untuk preskripsi tertentu eh setiap hari, setiap lagi bila datang bulan puasa macam mana mereka perlu sesuaikan Uh, pengambilan ubat-ubatan jadualnya dan juga puasa itu sendiri cik Syairi. Ya, okey terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semua pendengar Pian dan Haswan. Uh, apa yang ingin saya kongsikan ini ialah mm -hmm. secara panduan secara ringkaslah bagaimana kita nak sesuaikan uh, jadual pengambilan ubat ubat pesakit kronik itu pada mm -hmm. bulan puasalah ataupun okay. sewaktus, sekiranya pesakit ingin berpuasa. Mm -hmm. So saya akan pergi dia uh, mengikut Berapa kali ubat itu perlu diambil sebab ya. kan? Kalau masa sekali sehari dia agak mudah lah jelas. Sama ada diambil pada waktu berbuka puasa uh -huh. ataupun kita pilih pada waktu bersahur. Cuma uh -huh. bezanya ubat itu yang diambil sebelum makan ke atau selepas makan. Uh -huh. Kalau sebelum makan biasanya kita galakkan ambil sebelum bersahur lah. Okay. Makan ubat tunggu lepas setengah jam atau sejam barulah kita bersahur. Uh -huh. Atau boleh juga di uh, memilih waktu berbuka tapi janganlah plak makan ubat sebelum waktu berbuka. Ha no. <tuk> batal lah puasa no, tak, kan. <tuk> berbuka puasa dahulu dengan yang ringan sekurang-kurangnya kurma atau air, eh makan ubat dulu barulah menu yang utama. Mm -hmm. uh, untuk mengelakkan ubat dan uh, makan utama itu uh, ada interaksi, lah, bertemu dalam uh, ya bertemu atau bagi ubat yang perlu ambil selepas makan tiada masalah. Uh, boleh berbuka puasa dahulu dan terus ambil ubat. Kalau ubat yang perlu diambil dua kali sehari, ha, jadi secara jelasnya sekali pada waktu berbuka dan sekali pada waktu bersahur. Biasanya begitu. Waktu makannya sama juga sebelum bersahur. Kalau sebelum makan, kalau sebelum berbuka pun begitu. Ha, pun sama juga lah. Berbuka puasa, ambil ubat. Kemudian barulah minum yang utama. Uh kalau kata tiga kali sehari ada ada tambahan pula, so waktu berbuka sekali, waktu bersahur sekali dan satu, uh, sekali dos pada waktu sebelum tidur biasanya lewat malaman lepas rawi waktu nak tidur tu ya. kita galak, uh, itu waktu yang terbaik untuk dosan ketiga. Ya. Uh, ada pula uh. setengah jenis ubat yang Empat kali. Empat kali. Ini ya, biasanya biasa yang kita jumpa ialah ubat antibiotik lah. Uh -huh. Ubat antibiotik. Uh, bagi jenis-jenis ubat yang empat kali sehari ni kita tak boleh macam ni. Uh, saya kita galakkan untuk berbincang dengan doktor bagaimana. Uh -huh. uh, ada kalanya memang ubat-ubat macam antibiotik tu hanya digunakan untuk uh, tempoh masa pendek dan untuk tujuan Ya, merawat jangkitan bakteria tersebut mm -hmm. Jadi mungkin pesakit-pesakit ini Kita boleh tukarkan kepada Ubat-ubat yang Perlu dimakan kurang daripada beberapa kali Kita mm -hmm. boleh tukar kepada nanti Ataupun dalam kes-kes tertentu Pesakit ini mungkin doktor boleh nasihatkan untuk Dikecualikan berpuasa lah oh. atas sebab-sebab mm. penyakit yang perlu dirawat itulah uh -huh. Sebab antibiotik ini penting Kalau tak makan Jangkitan bakteria tidak akan dapat, uh -huh. diubati, dapat diubati Dan mungkin boleh jadi lebih serius kan, lagi. Oh. Ha, jadi itu bergantung kepada keadaan, bergantung kepada ubat apa yang perlu ha. diambil. Tapi secara umumnya begitulah. Hmm. So tiga waktu utama, berbuka, bersahur atau tengah malam mengikut berapa bilangan kali kita kena ambil ubat tersebut. Ha. Ha. Ada yang sekali, ada yang dua kali, hmm. ada yang tiga dan empat, hmm. ada yang berkali-kali sebab ada yang uh, mengambil pelbagai jenis ubat. Dua-duanya ha. pun berbeza. Hmm. Tapi kita tengok pada waktu-waktu tu pun dah ditetapkan dia kan? Ya betul. betul. Jadi kan. kalau ada hmm memudahkan pesakit Aha. kita galakkan pesakit hadir ke klinik uh -huh. bawa semua jenis ubat uh -huh. atau bawa rekod kesihatan uh -huh. kita boleh bantu untuk jadualkan uh -huh. uh, waktu pengambilan supaya nanti sepanjang uh, bulan puasa uh -huh. atau lepas raya nanti nak puasa 6 pun uh -huh. kita boleh tolong uh, ubat yang ini bila nak kena ambil ubat yang ini supaya oh. pesakit ni lebih teratur dan mudah lah nak ambil kita oh, to okay. boleh tolong uh, jadualkan oh menarik ya. tu yang dapatkan mm -hmm. nasihat daripada pakarnya yeah, Jadi lagi kita nak kongsikan lebih lanjut pula uh, tentang penyakit-penyakit lain dan juga mungkin apa pula risiko kalau tak ikut jadual mm -hmm. yang sepatutnya khususnya untuk mereka yang ada penyakit kronik mm -hmm. kena ikut jadual makan ubat dan berpuasa ah, mm -hmm. jadi okay. Dr. Sakinah dan Cik Syairi uh, bersama kita pagi ni kita bawakan juga secara langsung di Facebook IKIM mm -hmm. boleh juga tonton perkongsian segmen kesihatan mm -hmm. dan jangan lupa untuk tekan butang dan share dan alang-alang tu kalau katakan ada sebarang pandangan persoalan anda ya. boleh ajukan terus di Facebook live kami ataupun di dalam WhatsApp kami 011 29004004 pasal topik kita pagi ini puasa ubat-ubatan dan penyakit kronik ha dengarkan seketika intim dengan zikir hati di waktu pagi Ikim. nak cerita dua bulan lepas maksud tiba-tiba bangun pagi tu kaki tangan terasa sejuk dan kembang kebas urat tu terasa tegang mencucuk-cucuk hinggalah anak bawa balik jus iraya gold keluaran serai emas dalam dua minggu macam tu mak suar makan, badan mula terasa panas. Sekarang perlahan-lahan dah boleh genggam tangan semula. Nak duduk bangun pun mudah. Dapatlah mak berjemaah di masjid. InsyaAllah lebih cegas untuk beramal. Alhamdulillah. Hubungi 0137825282. Serai Mas diiktiraf oleh Super Health Brand. Alhamdulillah. Sejak aku pakai alat bantu dengar ni, rasa lebih sempurna masa dengar khutbah Jumaat. Ceramah eh? di masjid jadi lebih jelas dan terang. Nak main dengan cucu-cucu pun lagi seronok sekarang. Eh, iyalah. Patutlah nak nampak kau makin ceria ya, sekarang. Ah, uh, mana nak beli alat bantu dengar ni? Hubungi je syarikat Perfect Hearing. Audiologis mereka boleh buat ujian pendengaran percuma tahu. Layari je perfecthearing.my untuk info lanjut. Baiklah, sekarang juga aku buat temu janji. Eh, apa hearing tadi? Perfect Hearing, pendengaran kini sempurna. Boleh juga hubungi 016 876 5942 Inginkan panduan harian dalam kehidupan? Ikuti rancangan-rancangan menarik dalam segmen aspirasi 1 hingga 4 petang bersama Siti Rohani Surani Mtech tanyalah peguam dan bijak wang antara sajian istimewa untuk anda pastinya hanya di IKIM Inspirasi Inforia Islami Walaupun mana saja anda berada, terima kasih kerana setia memantau sejarah kami melalui ikim.my pastinya Pian dan Hazwan temani anda untuk warna pagi dan kita masih bersama untuk slot kesihatan yang anda boleh dengarkan secara live di uh, radio dan juga di Facebook. Nah, ah. Uh, yang mana pagi ini kita bersama untuk topik puasa, ubat-ubatan dan penyakit kronik. Kita bersama dengan yang bahagia Dr. Sakina Sulung dari Pakar Perubatan Keluarga Pejabat Kesihatan Daerah Johor Bahru dan juga Encik Muhammad Syahiri Abdul Gapa yang juga merupakan Ketua Penolong Pengarah Program Perkhidmatan Farmasi di Kementerian Kesihatan Malaysia KKM. Nah dua S kita hari ini hmm. Dr. Sakina dan Cik yeah, Syahiri yeah. dan cerita tentang pengambilan uh, ubatan di bulan puasa. Mungkin kalau Cik Syahiri boleh mulakan dulu. Uh, kalau kita nak cerita ada tak ataupun ada jenis-jenis ubat yang dikategorikan tak membatalkan puasa kalau hmm. diambil hmm. Uh, dan boleh digunakan ketika seorang individu itu berpuasa hmm. uh, apa dia contoh-contoh sediaan ubat tu okay. Cik Syahiri. Alright. Uh, pian uh, isu sama ada ubat membatalkan puasa ah. atau tidak ah. ni memang satu perkara yang apabila berpuasa lah, orang akan berbincang hmm. dan sebenarnya telah banyak dibincangkan oleh pakar-pakar uh, agama okay. ulama para ulama kita hmm. dan dibahaskan uh, berdasarkan fakta-fakta uh, yang banyaklah ya sangat ekstensif uh, lah hmm. datang hmm. dan uh, jadi kami uh, di Kementerian Kesihatan uh, mengambil uh, uh, JAKIM apa uh, atau panduan daripada JAKIM uh -huh. yang dikeluarkan pada tahun 2013 uh -huh. panduan berpuasa panduan berpuasa untuk pesakit yang merumuskan secara umum dua kategori sediaan ubat yang yang mana membatalkan puasa, yang mana tidak membatalkan puasa. So yang tidak membatalkan puasa antaranya ubat titis mata, hmm. ubat titis hidung, ubat hmm. titis telinga. Selagi dia tak masuk ke dalam rongga telinga ha. yang dalam lah. Okay. Ubat yang diambil di bawah lidah, contohnya macam ubat untuk orang sakit Ha, dada tu apabila ha. kena serangan jantung tu Yang ha. oh. cair bawah lidah tu Aha. antaranya ubat-ubat ha, ubat yang itu ubat yang tak yang letak di bawah lidah lah uh -huh. sebarang jenis suntikan sama ada suntikan pada kulit sendi otot ha. Uh, ubat sapuan lah Ubat yang kita sapu pada kulit uh -huh. uh, Ataupun jenis plaster yang kita tampal Ubat jenis kumuh-kumuh Selagi kita tak uh, menelan kuantiti uh -huh. yang banyak uh -huh. tak, Dan At tak menikmati rasanya <laughs> Jangan sampai macam itulah kan uh, <laughs> uh, Ataupun ubat yang kita sembuh dalam mulut uh -huh. uh, Lepas tu ada ubat sembuh oh. hidung uh, Selagi tak disedut ke dalam uh -huh. Ubat bius localize Ataupun setempat Haa uh -huh. uh, ataupun uh, partial uh, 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 ubat bius separuhlah ha separuh, lah, mm -hmm. separuh. Mm -hmm. uh, uh, dan beberapa lagi lah proses tampalan gigi pemisahan gigi cabutan gigi demen darah semua tidak membatangkan puasa mm -hmm. tapi uh, untuk kategori yang sebaliknya pula yang membatangkan puasa secara umumnya JAKIM menggariskan bahawa uh, ubat bius menyeluruh yang menyebabkan kita rasa tak sedar uh, yang menggunakan gas akan membatangkan puasa dan ubat-ubat ini -ubat dimasukkan sama ada melalui dubu... ataupun melalui a uh, vaginalah uh -huh. uh, seperti suppositori ataupun a pessary yang ubat okay. tablet uh, tablet vagina itu uh -huh. dan juga satu lagi uh, yang menjadi perbahasan sangat... ialah inhaler lah uh -huh. uh, ubat sedut untuk uh -huh. asma rawatan asma ataupun uh, penyakit kroni, uh, paru-paru kronik uh -huh. Walau bagaimanapun uh, disebabkan kita meraihkan kepelbagaian uh, pendapat pendapat ya. daripada para ulama yang juga uh, mengkaji berdasarkan nas-nas tertentu yang hmm. yang bersesuaian. Jadi pesakit boleh macam ni uh, boleh berbincang semula dengan doktor uh, untuk uh, mengambil pendirian yang mana berdasarkan hmm. nas yang mana yang bersesuaian hmm. dengan hmm. Uh, pandangan mereka sendirilah uh, sebab kedua-duanya oh. tu persesuaian bukannya uh, kalau uh, apa tidak membatalkan puasa uh -huh. Tapi inhale, ada satu pendapat mengatakan Inhaler uh, membatalkan puasa uh -huh. Jadi kita dah khawatir di situ uh -huh. uh, Tentang inhaler ni Satu lagi yang saya nak tambah uh, Pentingnya Sebab inhaler ni ada dua jenis ya, Ubat pelega dan ubat uh, mencegah uh, Yang pencegah itu Pada pada sepatutnya tidak menjadi masalah sebab uh -huh. diambil dua kali sehari biasanya so kita galakkan ambil pada waktu bersahur atau waktu berbuka jadi dia tak mengganggu berpuasa pun sebenarnya uh -huh. dan andai kata inhaler itu diambil secara berdisiplin serangan asma itu sepatutnya apa tidak mengganggu puasa dan tidak memerlukan pesakit menggunakan ubat pelega Ubat pelega tu yang Biasa kita tengok orang TV nah. di bersempuk orang ambil tak ah ah yang itu jadi selagi kita pesakit mengguna, menggunakan ubat pencegah itu secara berdisiplin patuh pada rawatan pada waktu bersahur atau dan berbuka jadi tiada, mengurangkan risiko untuk mendapat serangan asma pada waktu berpuasa jadi tiada keperluan untuk ambil ubat Bebasu, penceg, eh. uh, pelega itu pada nah. waktu berpuasa jadi itu sepatut yang perlu kita fokuskan ialah tekankan di sini uh, Uh, berdisiplin mengambil ubat ni yang dia pencegah uh, pelega itu uh, pencegah itu yang dia ambil pada waktu berbuka dengan tu tapi secara umumnya uh, Pak panduan ini kita hmm meraihkan pendapat, pelbagai pendapat yang merasakan nas-nas. Biasanya pengamal perubatan ataupun doktor akan bagi alternatif. Yeah, juga, betul. ataupun uh, tanya siap-siap lah nak ikut yang mana hmm. dan mungkin datangkan ah. alternatif doktor. Eh? Hmm. Sebab kita pun tak boleh bagi pendapat sendiri. Ini bab uh, kan? agama kan. Ha, kita betul. akan bagi tahu dekat pesakit, hmm. kita ada dua pendapat. Hmm. Uh, mana yang you rasa selesa, hmm. uh, yang itu yang you ikut. Hmm. Uh, kita ...kita tak boleh nak ya, buat fatwa sendiri kan. Ya, kita. Jadi kita berdasarkan pandangan mufti... ...dan juga ya. jakim punya kenyataan. Ya. Uh, tapi um, suka saya ingatkan... Um, ...biasanya doktor kita kat Malaysia ni... ...kita ya, ya. akan cuba um, accommodate... ...ataupun ya. memudahkan pesakit. Ya. Uh, dan saya akan cakap dengan pesakit saya... Um, please get your uh, illness control. Maksudnya, hmm. kalau contoh macam asma tadi lah. Okay. Sebenarnya, kalau you guna um, inhaler untuk pencegah, hmm. um, biasanya pada bulan puasa, you dah tak perlu... Um, sebab uh, asma you dah control, you tak perlu guna yang um, uh, kita okay. kata reliever hmm. ataupun penyelamat tu. Hmm. Maksudnya, serangan tak datang sebab nama pun pencegah. Hmm. Ha, hmm. Tapi kalau asma you tak control, then you tengah tengah puasa you terpaksa guna yang nah. yang penyelamat tu uh -huh. tu yang uh, kita kata timbul kat situ konflik tu uh -huh. nak ikut nak pendapat nak mana tu satu tak ayy, nah ayy, sebab ayy, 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 bila tak you dah pakai pencegahan dah sesak nafas ya. kena pakai penyelamat tu uh -huh. then you eh nak puasa ke nak sambung puasa ke ah. tak nak sambung puasa hmm, ha betul. jadi kalau sebenarnya yang lebih <coughs> sorry yang lebih baik ialah You control you punya asma daripada awal. Even hmm. sebelum you start puasa lagi. Hmm. Ah, ha, okay. Saya pandang itu satu keperluan. Hmm. Tama -tama supaya tama lagi, bila nanti bulan puasa, you tak ada attack. You ah. tak ada dapat serangan asma. Dan kita tahu bila situasi yang boleh mungkin menyebabkan kita diserang hmm. asma tersebut. Hmm. Jadi kita dah siap awal-awal lah doktor. Tambah-tambah lagi bila puasa, kebiasaannya kita tenang. Ah. tenang ah. Tu yeah. tu lah kan? Tak terlalu... Ah aktif sangat kita kurangkan aktiviti ini, eh. fizikal ha, biasanya insyaallah harap ha. dapat dikawal itu tentang asma pula hmm. kalau macam mana pula yang uh, diabetik uh, ada darah tinggi kencing manis uh, yang kencing manis itulah eh hmm. uh, macam uh, termasuk juga uh, ibu yang menyusukan anak ada hmm. doktor macam mana pula uh, puasa ni dapat uh, mungkin mengawal yeah. adakah boleh mengawal uh, hmm. penyakit mereka mm -mm. Okey, sebenarnya puasa, uh, kebaikan berpuasa yang telah uh, uh, dikaji hmm. Menunjukkan um, dengan berpuasa kita boleh Satu, pertama menggalakkan um, perubahan gaya hidup sehat Sebenarnya okay. sebab okay. kurang makan okay. Sepatutnya Okey, nombor dua uh, Dia boleh membantu penurunan berat badan Okey, dan nombor tiga ialah uh, Sebenarnya dengan berpuasa juga kita uh, dapati Uh, percubaan untuk berhenti merokok lebih mudah berjaya. Ini mm -hmm. uh, tiga benefit berpuasa yang kita nampak lah. Mm -hmm. Okay, bagi pesakit kronik, bila dia berpuasa sebenarnya ada risiko juga. Sebab tu saya kata mm -hmm. kena kena jumpa doktor sebenarnya. Mm -hmm. Saya bagi contoh um sebilangan besar masyarakat kita ialah pesakit kencing manis, ya. Okay. Yeah? Ada satu kajian telah dibuat uh, pada tahun 2001, APIDIAN study, lebih kurang berapa 13 negara terlibat. Uh, 13000 pesakit kencing manis setelah dikaji hmm. dalam uh, uh, kajian ni menunjukkan bahawa kebanyakan pesakit kencing manis ni walaupun doktor nasihatkan jangan puasa okay. tapi mereka hmm. tetap nak puasa juga. Hmm. Ah sebenarnya uh, pesakit kencing manis ni sebelum dia puasa dia kena tahu risiko dia ni. Uh, sebab saya boleh kategorikan sebagai tiga kategori uh, pesakit kencing manis. Satu yang memang tak boleh puasa. Hmm. Jangan puasa ah, macam tu. Ah, hmm. Saya akan cakap jangan puasa. Nombor dua ialah um dah puasa tengok keadaan ah uh, oh. uh, yang kedua lah oh. uh, kita kata berisiko tinggi tapi uh, kalau nak cuba puasa okeylah oh. uh, yang ketiga yang yang kita kata paling kurang risiko oh. maksudnya ah silalah puasa ah macam tu pesakit kencing manis yang kata jangan puasa tu ialah pesakit kencing manis yang pernah ada masalah hipoglisemia ataupun kurang gula dalam masa tempoh 3 bulan sebelum bulan puasa oh ah, okay. sebab masalah hipoglisemia ataupun kurang gula ialah satu masalah yang berbahaya bagi pesakit kencing manis aa ah, oh. ya yeah. ada study pernah buat uh, pada bulan puasa um, lebih kurang 10% of pesakit eh uh, terpaksa uh, menerima rawatan disebabkan uh, Hi masalah hipoglisemia. Nah, hmm. uh, jadi kalau ada masalah hipoglisemia, dia uh, selalu kena hipoglisemia, saya kata please jangan puasa. Hmm. berbahaya tetapi kalau ha. lagi dalam tiga bulan prior tu, contohnya, uh, yeah. yeah? ha. ha. yang tu memang kita tak bagi puasa. Lagi satu keadaan yang macam dia panggil hypoglycaemia uh, unawareness. Maksudnya hmm. dia ada hypoglycemia hmm. tapi dia tak sedar dia ada hypoglycemia. Yeah. Dia tak ada tanda, ada hmm. yang macam tu. So bagi kes yang sebegitu saya kata tolong jangan puasa. Uh, ada juga kencing manis yang saya kata yang ada komplikasi Contoh macam dia ada masalah buah pinggang uh, Bila uh, pesakit kencing manis yang ada masalah buah pinggang Dia punya metabolizm uh, uh, ubat-ubatan tu lebih lambat okay. uh, Jadi uh, menyebabkan ubat lebih lama berada dalam badan dia Jadi dia lagi prone untuk dapat hypoglycemia oh. uh, Lagi cenderung untuk dapat hypoglycemia Bila pesakit yang cenderung untuk dapat hypoglycem saya punya nasihat tolong hmm. jangan puasa. Ha. Hmm. Ah, Okey. itu pesakit ah, kencing manislah. Manis. Hmm. Dan sebab tu uh, saya punya nasihat kalau pesakit kencing manis ni please uh, jumpa hmm. doktor dulu sebelum you start puasa hmm. and then please amalkan puasa sunat. Hmm. Dan hmm. lagi satu nasihat saya pada ke, uh, pesakit kencing manis tolong beli mesin uh, hmm. monitor gula tu hmm. supaya you boleh monitor sendiri gula you dekat rumah. Yeah. Uh, sebab kalau ada hypoglycemia at least you sedar dan you kena berbuka puasa. Oh. Saya selalu bagi syarat dekat pesakit uh -huh. saya yang kencing manis. Pertama, kalau you nak puasa, you beli uh, mesin gula tu. Uh -huh. Okey, nombor satu nombor dua you kena sahur. Hmm. Uh -huh. yep. Pesakit kencing manis bagi saya saya kata kalau you tak sahur you tak boleh puasa. Uh, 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 dan sahur eh? tu seperti mana yang disunatkanlah uh, selewat uh, yang mungkin dilewatkan uh, se betul, sampai betul. Uh, hmm, uh. hampir waktu imsak lah, kan imsa. hmm. so, kata, uh, dan amalkan pemakanan yang kita kata seimbang hmm. jangan um, uh, jangan kata ikutkan ada setengah cukup, -cukup uh, ada ya yeah, uh. ada setengah pesakit dia macam tak ada selera hmm. nak makan sahur saya kata tak ada you kena makan, kena makan, kena makan juga macam juga uh, sebenarnya sepatutnya masa tu macam you makan dinner sepatutnya Oh. Ah, masak, um, masa, uh, masa sahur, sebenarnya. Aha. Ini nah. untuk yang pesakit kata atau untuk berat semua berat. sekali? Actually semua sekali. Semua sekali. Ya. Yeah. So uh, supaya membekalkan tenaga yang cukup untuk you berpuasa. Itu mm -hmm. uh, tu syarat yang saya bagi pada pesakit kencing manis. Dan saya kata anytime, bila-bila masa yang you rasa you ada pening ataupun tanda-tanda hypoglycemia, mm -hmm. tolong berbuka. Jangan kata, "Oh, ni dah pukul 5 dah, kejap oh, lagi ayam. nak ah." lagi. Jangan. Kita Sikit. takut nanti ada setengah pesakit dia dia dia, dia, dia kata, "Okey, tak apa, aku tidur you nanti lepas tidur bangun ni ha. tapi harus diingat hipoglisemia ni dia uh -huh. boleh menyebabkan koma so kalau you pergi tidur oh. ada kemungkinan you tak boleh bangun balik yeah. ha. bila aku, sebab tu kita tidur tu ha. kan hypo ha. tu ya yeah. ha. tu yang bahaya itu dari segi uh, kencing manis uh -huh. kalau darah tinggi biasanya tak ada masalah kalau you punya blood pressure control uh -huh. saya kata go ahead boleh boleh puasa uh -huh. yang masalah kalau yang tak makan ubat terlupa makan ubat ah ha. yang tu saya kata tolong um you tak you tak boleh buka, uh, apa tak boleh berpuasalah. Kan? Ha uh, kalau dah ubat tak makan terlupa nanti blood pressure tinggi ha hmm? uh, boleh dapat stroke anytime hmm. kan. Okay. So saya kata uh, yang tu tak boleh puasa. Tapi biasanya sebab tu saya kata persediaan untuk puasa tu penting. Hmm. Uh, kena make sure you punya uh, blood pressure control. Hmm. Untuk perempuan mengandung saya akan tengok case by case lah. Traditionally uh, kita kata, kata, kata daripada zaman dulu-dulu mak-mak kita sebenarnya diorang Berpuasa saja. Hmm. Tapi ada kajian pada tahun 2010 mendapati ini dekat barat lah, mendapati bahawa dengan berpuasa ada kemungkinan um, efek kesihatan kepada ibu dan juga bayi dalam kandungan okay. seperti bersalin lebih awal, berat anak tak cantik, maksudnya kurang berat oh. berat anak oh. tu. Okay. Jadi um, Pen, uh, saya punya nasihat ialah kalau ibu tu mempunyai masalah kesihatan contoh macam dia mengandung dan dia ada muntah-muntah uh, terutama hmm. pada awal uh, okay. kandungan uh, tu uh, 12 uh. minggu uh, pertama oh, tu okay. uh, kalau dia tak larat then dia tak tak payah puasa lah. Uh -huh. Tak perlu berpuasa. Sebab kalau dia berpuasa, dia akan menerukkan lagi keadaannya. Uh -huh. uh, dan kalau ibu yang ada, ibu mengandung yang ada kencing manis. Uh -huh. uh, bila ada kencing manis, tambahan dia pula pakai insulin. Okay. Okay. Uh, insulin dah kena cocok. Uh -huh. uh, so, maksudnya kalau macam tu saya nasihatkan uh, jangan puasa. Um, kalau i ibu tu tak ada masalah nak cuba puasa, Dibolehkan, terutama hmm. kalau ibu yang trimester kedua okay. dan uh, ketiga okay. kalau trimester pertama kita risau sikit oh. ha. ya, ada ada pembahagian juga eh kan? ada sebab ha. tu kena tengok case by case jugaklah okay. ha. jadi dapatkan nasihat doktor um, um, okay. kalau rasa ragu-ragu tanya tanya doktor-doktor rasa-rasa eh? kita kita aa. orang ni saya ni boleh puasa tak dan doktor kena assesslah ha kena okay. tengok Okay, allah hmm. dia kena tahu lah status ataupun keadaan kita jugaklah ya hmm. khususnya ibu-ibu yang baru dapat berita mengandung aa, dan sebagainya dapatkan nasihat doktor dan anak-anak tadi doktor Sakinah sebut tentang aa, insulin Kejap lagi mungkin aa, Cik Chairini nak tambah sikit tentang pengambilan insulin dan juga macam mana di bulan puasa ni aa, dapat mengelakkan hipoglisemia termasuk juga aa, banyak lagi isu dan soalan pun dah banyak juga yang Tanya oleh sahabat-sahabat kita. Terima kasih Dr. Magad Amsyah juga yang rajin jawab sahabat-sahabat mm -hmm. kita, soalan sahabat-sahabat kita di Facebook uh, live kita. Terima kasih Dr. Nanti kita ajak datang konti eh. <laughs> Baik kita berehat sekejap uh, Dr. Dan tamu kita berdua dan sahabat-sahabat sekarang kembali selepas ini untuk warna pagi. <coughs> Ikim. In inspirasi Inforia in Islam. Islami. Ya zal wal ikram. Ya zal wal ikram. Ya zal wal ikram. أمتنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، أمتنا على دين الإسلام، أمتنا على دين الإسلام، أمتنا على دين الإسلام. Pastikan satu keluarga, satu jus Nusantara Gold. Penghulu segala produk. Assalamualaikum kepada para pendengar. Almas Beauty and Health ingin berkongsi dengan semua pendengar di luar sana. Pada zaman sekarang, banyak penyakit-penyakit yang menghantui kita seperti lemah jantung, darah tinggi, kencing manis dan lain-lain yang sering dihadapi oleh masyarakat. Punca utama adalah dari pemakanan dan juga gaya hidup yang tidak sihat. Bak kata pepatah, mencegah lebih baik daripada mengubati. Oleh itu, mari kita ambil langkah proaktif dengan mengamalkan jus Nusantara Gold, keluaran Almas Beauty and Health yang diperbuat daripada ibu pati herba seperti kurma, delima, habatus sauda dan herba-herba tempatan seperti lempoyang, halba, ibu kunyit, sirih, cekur dan banyak lagi. Jus Nusantara Gold tidak mengandungi gula tambahan dan manisnya datang dari madu, delima dan kurma. Bahan-bahan yang terkandung dalam jus Nusantara Gold ini kaya dengan antioksida dan telah diamalkan sejak turun-temurun pastikan amalkan jus nusantara gold setiap hari Jus Nusantara Gold keluaran Almas Beauty and Health sesuai diamalkan oleh semua golongan. Para pendengar boleh dapatkan Jus Nusantara Gold keluaran Almas Beauty and Health hari ini di semua toko jamu berdekatan. Bagi sebarang pertanyaan, boleh terus hubungi kami di talian 019-212-2005. Saya ulangi, 019-212-2005. Dapatkan jus Nusantara Gold sekarang juga. Pastikan satu keluarga, satu Jus Nusantara Gold, penghulu segala produk. Ah, buah petola, buah peria, inilah dia. Rumah terbakar, nampak asap-asap keluar berkepul-kepul. Inilah dia, memang tak silap produk hebat, Jus Nusantara Gold. Amalkan Jus Nusantara Gold, penghulu segala produk. Wah, dengan pengambilan pelajar baru KUIM telah dibuka. Kolej Universiti Islam Melaka KUIM menawarkan pengajian dari peringkat asasi hingga doktor falsafah. Untuk lepasan SPM, STPM, STAM dan diploma yang ingin melanjutkan pengajian, ada lebih 51 program pengajian dan hanya 3 kepujian dalam SPM dan boleh mohon. Di KUIM, yuran pengajian bagi program asasi adalah percuma. Kejayaan KUIM PIKAM bermula di sini. KUIM KUIM bagi kemasukan Jun 2019, layari www.kuim.edu.my. Why? Alhamdulillah Sejak aku pakai alat bantu dengar ni, rasa lebih sempurna masa dengar khutbah Jumaat. Ceramah eh, di masjid, jadi lebih jelas dah terang. Nak main dengan cucu-cucu pun lagi seronok sekarang. Eh, iyalah. Patutlah nampak kau makin ceria eh, sekarang. Ah, uh, Kat mana nak beli alat bantu dengar ni? Hubungi je syarikat Perfect Hearing. Audiologis mereka boleh buat ujian pendengaran percuma tau. Layari je perfecthearing.my untuk info lanjut. Baiklah. Sekarang juga aku buat temu janji. Eh, apa hearing tadi? Eh? Perfect Hearing. Pendengaran kini sempurna. Boleh juga hubungi 016-876-5942 100.7 FM di Tawau, Sabah IKIM, Inspirasi Inforia Islami sucikan hati dengan sedekah ikhlaskan diri dalam beribadah. Jom amalkan cara menjemput rezeki dengan berkongsi apa yang dimiliki menerusi platform Care for Hunger. Hubungi 03 8926 3434 untuk maklumat lanjut. Fikir kemanusiaan, fikir Islamic Relief. Pastinya inilah ikim inspirasi Inforia Islami bertemankan Pian dan juga Hazun untuk Warna Pagi dah 9.9 minit pagi dan kita masih lagi bersama untuk topik kesihatan kita pagi ini, puasa ubat-ubatan dan penyakit kronik bersama dengan kita uh, yang bagi Dr Sakinah dan juga Encik Muhammad Syahidi Abdul Ah baik dan uh, kita nak teruskan persoalan kita berkaitan dengan pengambilan ubatan puasa dan sakit-sakit kronik. Ah mm -hmm. uh, Cik Syairi, ya, mungkin nak tambah yeah, tentang yeah. insulin, pengambilan insulin dan ubatan lain berkaitan dengan nak elakkan hipoglisemia tu. Mm -hmm. okay. Satu kerisauan kita ha? uh, kepada pesakit diabetes uh, sewaktu berpuasa ialah apa uh, kita nak nak balance lah, uh, penyakit ni terkawal dalam masa sama kita nak elak hipoglisemia lah. Mm -hmm. Jadi uh, secara umumnya uh, rule of thumb uh, kita nak minta pesakit semua hadirlah ke klinik kita nak berbincang dahulu dengan doktor sebab penyesuaian dos-dos insulin semua ini bergantung kepada pesakit secara yang lebih tepatnya bergantung kepada individu pesakit itu sendiri yeah. tapi kalau bagaimanapun uh, saya boleh kongsikan secara umumnya bagaimana uh, ubat-ubat uh, terapi insulin itu kita boleh uh, ubah sesuai sepanjang bulan puasa uh, mm -hmm. untuk mengelakkan uh, Terjadi simptom hipoglykemia. Okay. Uh, kalau insulin yang disuntik sekali sehari biasanya ini uh, biasanya yang, di, yang diambil pada waktu sebelum tidur lah mm -hmm. uh, suntik sebelum tidur seperti biasa. Mm -hmm. uh, dosnya mungkin perlu diubah sedikit mengikut keperluan pesakit. Ya ini yang perlu dibincangkan dengan doktor mm -hmm. sebelum berpuasa. Dan yang penting perlu bersahur lah mm -hmm. uh, perlu bersahur jangan jangan elak bersahur perlu bersahur ah uh, dan uh, ubat biji sekiranya ada diambil seperti biasa kecuali ubat-ubat ubat-ubat uh, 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 biji kalau dah insulin biasanya uh, dia tiada, tiada perlu pengubah kecuali ada beberapa kes tentulah uh -huh. uh, untuk insulin yang dua kali sehari biasanya diambil uh, pagi dan uh, pagi dan petang uh -huh. ya ini macam biasa seperti ubat-ubat biji lain sahur dan juga bersahur uh, buka puasa. Rukal, eh. ya. Seperti biasa, dos bersahur tu uh, disebabkan kita akan berpuasa pada waktu siang. Jadi, kita perlu ubah suai dosnya sedikit. Ini bergantung kepada pesakit juga. Berapa persentaj yang perlu dikurangkan. Dan di, pesakit perlu bersahur lah. Uh -huh. Perlu dinyasakan okay. untuk bersahur. Empat uh, kali sehari pula, uh, ada insulin, yang ter, uh, ada regimen yeah. yang perlu disuntik empat kali wow. sehari. Ya ini uh, sama uh, pagi waktu bersahur kita akan ubah syedusnya mengikut keperluan pesakit perlu bersahur suntiklah sebelum bersahur waktu tengah hari kita mm -hmm. tak perlu suntiklah ya uh, sebab memang dia boleh bertahan lagilah eh, insyaallah insyaallah hmm. uh. uh. sebab kita K memang dia, tak makan Sebab kan? tu kena adjust ah. Ah. Ah, kena adjust ah. Ah, kena ah. Uh, lah. adjust uh, ya, dos dia tak okay. perlu disuntik, petang waktu oh, berbuka betul -betul. kita suntik seperti biasa dan malam sebelum tidur. Mm -hmm. okay. uh, dari segi pengubah suai dosnya, macam saya tekankan tadi, memang perlu dibincangkan dengan doktor. Doktor akan ajar sebenarnya apa uh, dos uh, adjustment, uh, bagaimana mengubah suai dos kepada pesakit. Ubat biji, biasanya yang kita akan ubah suai dosnya adalah ubat uh, jenis... Satu jenis ubat anti uh, diabetik ni yang boleh juga menyebabkan hyp, uh, hypoglycemia iaitu kita akan kurangkan dosnya pada waktu bersahur mm -hmm. dan ambil dos pada uh, waktu berbuka seperti biasa. Yang paling penting seperti doktor Sakinah sarankan tadi mm -hmm. pesakit diabetes ni kita galakkan untuk buat self blood monitoring self blood glucose monitoring lah mm -hmm. SBMG. Mm -hmm. uh, suntik sekali je setiap kali nak nak suntik insulin tu kita sukat cik. Uh, cik. Ataupun atau uh, apabila kita rasa uh, nak ada tanda-tanda hipoglisemia tu kita uh, kita sukatlah ya uh, supaya kita tahu uh, kita masih uh, sesuai untuk berpuasa atau tidak yeah. dan uh, bila waktu untuk berbuka dan as, berapa dos yang perlu kita suntik sebab mm -hmm. uh, ia mengikut berapa uh, makanan lain yang, yang lah mm -hmm. jadi uh, apabila kita bincangkan dengan doktor doktor biasanya akan Uh, coach lah ataupun train pesakit-pesakit ni uh, untuk uh, uh, mengubah suai uh, dos. Uh, bagaimanapun uh, ini bergantung kepada assessment doktor juga ada pesakit yang memang kita rasa memang tak uh, mungkin kurang sesuai uh -huh. untuk uh, berpuasa seperti kes-kes tertentu tadi lah. Itu kita ikut case by case tapi secara umumnya oh, begitulah cara hmm. kita mengubah suai dos insulin sepanjang bulan berpuasa. Oh, yeah. mesti elakkan daripada hypoglycemia tu lah. Yeah, tahu lah status hmm. kita betul-betul. Yeah, yang main redah betul. je Ya yeah, pandai yeah. kan. Dan yeah. okay. okay. mm, dan kita juga nak <laughs> raikan soalan di Facebook. Yeah. Uh, kita ada Dr Megat ni pun. Uh, tolong, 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 tolong jawab <laughs> je <jawab> ke? Uh, <jawab laughs> juga. Allah, Allah, Allah. Dia tanya Ay. boleh tak Dr Sakina beri nasihat kepada perokok yang <coughs> ingin berhenti merokok menggunakan bulan Ramadan ni? Ah, uh. uh. uh, silakan doktor. Okey, dulu tak lama dulu ada satu kempen yang dia kata nafas segar semasa Ramadan. Ha, sebab kita tahu uh, uh, merokok ni akan bagi bau yang kurang enak kan. Ha, so sebenarnya memang daripada kajian tu menunjukkan bahawa uh, bulan puasa adalah masa yang terbaik uh -huh. ataupun masa yang sesuai untuk seseorang tu untuk berhenti merokok. Okay. Jadi macam mana cara dia? Pertama you uh, seseorang perokok harus sedar dulu. Dia harus dia sendiri harus sedar yang merokok ni hukumnya haram. Mm -hmm. ha, kalau kata pakai hilaf uh, oh, negara macam -macam lain ke. Ah ha, tapi uh, kita kata kita harus ingat mm -hmm. uh, memang dah dalam Quran kata jangan mencerumuskan diri kamu ke dalam kebinasaan. Yeah. Ha, jadi maksudnya rokok ni kalau saya carilah mana-mana maklumat kat mana pun mm -hmm. tak pernah ada orang tak pernah ada yeah. kajian ataupun dapatan yang mengatakan rokok ni ada ada kebaikan. Baikan. So you have to to sedar tu benda tu. Okay. Merokok adalah haram dan tidak pernah memberi kebaikan. Mm -hmm. So sebabnya Uh, satu benda yang saya perasan Kalau orang ni nak berhenti merokok Dia harus datang daripada diri dia sendiri Betul Itu uh, nombor satu uh -huh. So kalau dia ada azam uh -huh. Dan dia akan berusaha lah. uh, Nombor dua uh, Bila merokok uh, Perokok ni saya perasan juga Bila Dia boleh tahan puasa hmm. Tapi sebaik saja bunyi azan tu uh, Tak sempat makan apa dah ha, <laughs> Tak sempat makan apa Rokok dulu yang dia cari So ke, sebenarnya kena ingat tu Bila pegang rokok tu Kalau boleh tengok rokok tu Um, tengok ni benda ni sebenarnya bawa manfaat ke tidak kat aku ni lah, ha, sebenarnya. Okay. Ha satu lagi saya saya notice kalau perukut ni dia tak boleh makan pedas-pedas biasanya. Kalau dia makan pedas dia lagi teringin nak isap buku. Oh. Ha. Oh ya yes. kena, kena elakkan makanan pedas yes. supaya especially kalau terkari. bulan puasa sebenarnya ha? kita tak galakkan sangat makan pedas sebab mm -hmm. tu bila you ber, uh, kita berbuka puasa santapan mm -hmm. yang sepatutnya kita ambil dulu ialah air dan juga kurma sebab yeah. nak menye, uh, supaya kita punya sistem pencernaan kita tak adalah terkejut mm ha -hmm. yeah. so um, kita kata uh, amalkan rokok tu kalau boleh um, uh, dan satu petua untuk uh, uh, apa uh, apa ni orang yang hisap rokok ni mm -hmm. rokok kena bagi tahu orang yang dia nak berhenti orang sekeliling uh -huh. aku nak berhenti puasa yeah, ni aku, aku. Tak, nak, tak nak tak nak ada rokok uh -huh. so buang buang semua benda yang mengingatkan pada rokok uh -huh. contoh lighter pun ah uh -huh. buang buang ah uh -huh. ha, jangan uh -huh. letak kat dalam bilik jangan letak kat dalam kereta jangan letak dekat pejabat uh -huh. buang ah ha. so supaya sebab rokok ni kadang-kadang dia nampak benda tu pun dia boleh teringat. Triga, ha. ha trigger <laughs> betul. Ha jadi dia macam uh, kita buang uh, rokok pun uh, ni dan lepas terawih tu kurangkan amalan uh, keluar dengan kawan-kawan. Sebab saya tak nafilah sepanjang saya kerja. Ha uh, kawan ni kalau kalau kau nampak kawan merokok tu dia ujian keimanan sungguh <laughs> besar pengaruh dia <laughs> kan? besar pengaruh dia yang dah berhenti pun dia boleh start balik sebab dia tengok kawan dia merokok yeah. so kena kena kurangkan aktiviti-aktiviti bersama kawan yang merokok mm -hmm. ah ha, dia yang uh, petua yang mungkin saya boleh kongsikanlah ah ha, okey oh, well nari itu bila doktor sebut dapatkan motivasi dan support sokongan daripada orang sekeliling kita itu pun boleh insya-Allah membantu kita mm -hmm. untuk berhenti merokok asbab ataupun bermula Ramadan ini. Mungkin ada antara kita yang berusaha tiap tahun dah cuba beberapa tahun dah eh, doktor, mm -hmm. syairie, eh. mm -hmm. tapi insya-Allah kita harapkan tahun ni dapat betul-betul mulakan ataupun hentikan eh. Insya-Allah sebabnya ha? kita kata uh, daripada kajian menunjukkan ha? mm -hmm. seorang perokok yang berjaya berhenti merokok telah melalui beberapa percubaan Ah, oh. Ha. Maksudnya bukan dengan sekali percubaan oh. terus berhenti. Okay. Tak. Okay. Kebanyakan perokok dia melalui beberapa, beberapa percubaan kali. baru dia berjaya berhenti. Ya, ha. jadi jangan putus asa. Jangan putus asa. Insya-Allah niat tu dah ada. Ha. Susu ada susu, pahala right? tu kat okay. situ. Insya-Allah alhamdulillah Moga-moga insya-Allah dapat dapat semangat sikit untuk berhenti merokok untuk mungkin sahabat-sahabat kita yang nak cuba dah lama dah tu. Okey, kita break kejap dan sebentar lagi nak ada lagi nak sambung tambah-tambah lagi untuk mereka yang aktif uh, dan di bulan puasa pun nak terus aktif. Harian nak pergi gym ke bulan puasa ni ha, Mungkin ada panduan Dan nasihat daripada Doktor dan Cik Syahiri Pagi ini jangan ke mana-mana Terus bersama kami Di Warna Pagi gym. Inspirasi Islam. Ramai wanita ingat Nak cantik Mesti berkulit putih Dan tanpa jerawat Tapi bagi bonda Kulit yang cantik Mestilah lembab Tanpa kedutan Tak kering Tak usam Dan berseri Untuk mengekalkan Semua ni sangat susah Terutama wanita Yang sudah berusia Anda pernah dengar tak Rawatan mencantikkan muka Daripada air mata air ha -ha. Sebab tu bonda Formulasikan Rose Spring Water Kerana bonda memasuk masukkan formulasi rose spring water di dalamnya ada air mata air, bunga rose, aloe vera dan green tea. Pelbagai sumber mineral untuk rawatan kecantikan kulit secara semula jadi. Ia merangsang hormon serotonin, pori-pori mengecil, kulit cerah, segar dan sangat tegang. Elok sangat untuk wanita yang dah berusia memakainya. Anak-anak muda kalau pakai lagi bagus. Kekal cantik walaupun berusia. Kenapa bonda menggunakan air mata air kerana ia banyak mineral membantu melindungi kulit daripada kerosakan, radikal bebas dan makanan bertoksin. Rose Spring Water sesuatu yang sangat unik klinik sembu-sembu je sebelum atau selepas make waktu cuaca panas dan masa kita stres. Rose Spring Water membekalkan nutrisi pada muka daripada tumbuhan semula jadi untuk kekal cantik sepanjang usia. Follow IG Bondi Rose Ibrahim dan web jrm.com.my. Eh, Mat, aku pening lah dengan pengiraan dan cara nak bayar zakat simpanan ni. Kau ada akaun bank muamalat? Kenapa pula bank muamalat? Bank muamalat baru je lancarkan izi zakat. Kalau kau dah ada account, pergi aktifkan aja. Izi zakat lah. Eh? Tapi macam mana kadar potongan? Sama aja macam zakat biasa. 2.5% daripada simpanan tahunan kau. Potongannya secara automatik. Kewajipan kau sebagai orang Islam pun tertunai. Dapat rebat cukai pendapatan lagi. Info lanjut di muamalah.com.my atau hubungi 1300-888-8787. Tetap lok terma. Alhamdulillah sejak aku pakai alat bantu dengar ni, rasa lebih sempurna masa dengar khutbah Jumaat ceramah di masjid. Jadi lebih jelas terang. Nak main dengan cucu-cucu pun lagi seronok sekarang. Eh, iyalah. Patutlah nampak kau makin ceria uh, sekarang. Ah, uh, kat mana nak beli alat bantu dengar ni? Hubungi je syarikat Perfect Hearing. Audiologis mereka boleh buat ujian pendengaran percuma tahu. Layari je perfecthearing.my untuk info lanjut. Baiklah, sekarang juga aku buat temu janji. Eh, apa hearing tadi? Perfect Hearing, pendengaran kini sempurna. Boleh juga hubungi 016 876 5942 sentiasa bersama berkongsi info terkini pastinya di IKIM Inspirasi Inforia Islam Walau di mana anda berada, terima kasih kerana rasa tiang mentah usulan kami melalui ikim.my. Pastinya anda juga hazun temani anda untuk warna pagi. Dah 9.22 minit pagi. Jom terus sambung lagi Mari. untuk topik kita dalam slot kesihatan kita. Puasa, ubat-ubatan dan juga penyakit kronik bersama dengan ibu bahagia Dr. Sakinah Sulung dan juga Encik Muhammad Syahri, Syahiri Abdul Gapa. Nah, ha. Jom, siapa nak tolong jawabkan ni? Kalau untuk yang nak aktif-aktif di bulan puasa, mm. ha. mungkin boleh berlaku dehidrasi dan sebagainya mm. kan? Mm. Macam mana Um, oh. Sebenarnya uh, tanggapan yang mengatakan bila bulan puasa kita tak boleh bersenam. nak aktif bersenam ha. tu sebenarnya satu tanggapan yang salah. Okay. Sebab bagi seseorang yang dah biasa uh, yeah. buat aktiviti senaman ni ataupun bergerak aktif, mm -hmm. uh, kalau dia berhenti sepanjang bulan puasa 30 hari tu, mm -hmm. dia akan mengurangkan dia punya uh, fitness ataupun kecergasan tu almost mm. macam 4 bulan tak buat exercise. Wow. Ha. Uh, so you uh, Um, aktiviti senaman tu harus kita kata kita teruskan tapi okay. kita reduce intensity dia uh -huh. dan juga erm um, tempoh masa yang kita kita habiskan untuk buat senaman tu. Ah, Contoh okay. macam kalau um, bukan bulan puasa kita biasa berlari setiap hari. Uh -huh. So masa bulan puasa uh -huh. uh, kita tak payah berlari. Kita cuma jalan je brisk walking. Ah okay. uh, okay. dan kita pendekkan mungkin daripada 40 minit Uh, kepada 20 minit sahaja oh. Dan aktiviti tu seharusnya dilakukan sebaik-baiknya lah Yang saya nampak uh -huh. dari segi practicality-nya Kita buat sejam sebelum kita berbuka puasa uh -huh. Sebab at least kita Walaupun badan kita dah berpeluh Dah keluar uh -huh. banyak air uh -huh. Tapi tak lama lagi kita akan dah berbuka, nak berbuka. Uh, Dah nak berbuka uh -huh. Berbanding kalau you buat tengah hari Aktiviti tengah hari Then um, uh -huh. Tengah hari memang bukan masanya lah. Ah, ah, memang bukan masanya. Saya ah. pernah nampak, Doktor, pagi-pagi lagi. Ah, ah, Pakcik ni dia selalu, ah. dia memang selalu bersenam. Hmm. Tapi bila bila belum puasa pun tak menghalang, dia untuk berjoging ataupun berjalan kaki, memang dah nampak perlu sangat waktu pagi. Ah. Ah. Actually, waktu pagi pun uh, boleh. Ah. Uh, maksudnya, lepas sahur, kita sahur lebih kurang dalam pukul 4.30, hmm. pukul 5 ah. macam tu. So, hmm. sebenarnya sejam selepas sahur tu pun boleh kita buat aktiviti. Tapi okay. macam saya katalah, kurangkan dia punya um, tempoh masa dan mm -hmm. juga uh, intensiti dia tu. Mm. Kalau sebelum tu pak cik tu jalan 2 km mungkin bulan puasa 1 km je dah cukup. Ya. Yeah. Ha, maksudnya uh -huh. kita kurangkan Tapi jangan sampai berhenti terus uh -huh. Itu tak bagus sebenarnya oh, ha. okay. Sama juga macam aktiviti-aktiviti yang high intensity Contoh macam uh, kita kata main squash ke uh -huh. Yang tu kita tak galakkan uh -huh. Kecuali kalau you nak main lepas um, um, berbuka ke. Maksudnya lepas terawih uh Itu -huh. ha, lebih baik lah uh, Dan untuk abang-abang sador <laughs> ha, Sebenarnya <laughs> okay, uh -huh. se Kena sebut juga uh -huh. Nanti kan uh -huh. dia rasa dia tertinggal kan uh -huh. <laughs> Untuk abang-abang sado ni uh, kalau nak buat weightlifting <coughs> saya tak nasihatkan masa um, siang puasa ya, oh, jangan jangan <coughs> buat tu siang ya lah masa siang tak uh, tak digalakkan sebab um, bila you puasa you punya um, ketun semua dibebaskan dan bila you buat weightlifting lebih banyak ketun akan dihasilkan daripada pemecahan uh, muscle ni so uh, avoid buat masa uh, siang uh -huh. kalau nak pergi gym Uh, malam lepas tarawih It's is better oh, like that betul punya timing dahsyat tau lepas uh. tarawih ya <laughs> ha, jangan masa tarawih ah, tu tak, ha, ha. tak tak, tak elok lah kan, kan, ha. kan, ha. kan, kan, kan so, sebab tu kalau macam biasa orang tengok kat social media malam-malam nampak je ada upload gambar dekat apa gym lah kan ha. Ha. Ya, oh, tu lepas tarawih tu ha, lepas tarawih you nak pergi angkat berapa kilo berat ha. pergilah kalau tak um, <laughs> You pergi gym angkat uh, yang berapa pound punya berat Tapi yeah. nak angkat takbir pun tak boleh Mana yeah. boleh Ay, macam blah. tu kan <laughs> Sorry lah ya eh, <laughs> pesanan ini dibawa balik Apa pun Kita sama-sama beringat juga Sebab kita nak uh, cari kelebihan Ramadan Betul kan hmm. Dengan bulan ibadah di, Pahala dilipat gandakan Dalam masa yang sama Kita nak kekal sihat Kekal sihat tu doesn't mean uh, Bila doktor sebut tadi Jangan berhenti Tetap boleh kita teruskan Tapi dalam uh, Mungkin uh, sukatan tertentu Jangka masa tertentu hmm. Yang penting hmm. istiqamah kan hmm. Oh Menarik tu doktor InsyaAllah Terasa nak pergi gym pula di malam puasa. <laughs> Walaupun tak pernah. <laughs> Baik. Uh, Cik Syahirin mungkin ada info yang nak ditambah. Pada sahabat pendengar kita yang dengar pagi ni. Hmm. Ah, mana ini yang tertinggal lagi. Belum disebut-sebut uh, tu. Ha. Yelah. Uh, puasa tidak, sepatutnya tidak menghalang. Uh -huh. uh, kita untuk. Uh, mengambil ubat. Uh, terutamanya. Untuk pesakit-pesakit kronik. Okay. Sebab kita perlu ingat. Penyakit kita perlu kita kawal Tapi dalam masa yang sama Kita nak berpuasa Dengan sempurna uh -huh. Dan juga kita nak elakkan komplikasi Daripada penyakit-penyakit Ataupun pengambilan ubat-ubatan Jadi uh, Sentiasa berkomunikasi dengan uh, uh, Doktor atau ahli farmasi Yang merawat ya. Ambil masa dalam beberapa hari yang tinggal ini Datanglah sebulan ke klinik Kami sedia untuk membantu Untuk untuk memberi konsultasi lah. Ya. saya duduk di ibu pejabat eh, tak jumpa pesakit minta maaf. <laughs> tapi <tapi ha, uh, kami mungkin ya, terutama bagi kes-kes yang yang secara spesifik, secara khusus yang memerlukan uh, pandangan pakar, uh, sila berjumpa lah kami Secara umumnya tadi kita dah kongsikan tapi untuk lebih spesifik dan lebih mengikut uh, kes tertentu, mm. kita, saya galakkan untuk uh, datang berjumpa dah. Jangan jadikan puasa sebagai alasan untuk kita tak ambil ubat. Mhm. Uh -huh. ataupun jangan jadikan uh, ubat itu sebagai alasan untuk tidak berpuasa pulaklah. Ah oh, begitu singkat. Ya, Sentiasa kekal aktif dan juga uh, uh, teruskan uh, amalan hidup yang sihatlah. Insya-Allah. Ya. Eh ya. waktu nak buka puasa tu kena jaga makan juga eh. Ya, betul sekali kan. okay. Uh, yang yang para perokok semua, ha? ini ialah masa yang paling sesuai untuk kita berhenti merokok. Sama juga kita ada permintaan himat berhenti merokok di klinik atau hospital mm -hmm. yang sedia untuk memberi nasihat tentang ya. bagaimana cara untuk berhenti merokok. Ah, insya Okey. Ah. doktor pula nak nasihat apa ke untuk ketika dewasa ni. Eh sebenarnya puasa ni memang bagus hmm. ya. Uh, even uh, kajian sains pun menunjukkan berpuasa adalah bagus. So kita kena uh, Awal-awal uh, Nak bertemu Ramadan ni Betulkan niat kita Semoga Disiplin yang kita amalkan Pada bulan Men puasa berterusan. tu Kita bawa balik eh? uh, Kita akan teruskan Istiqamah sampai Lepas bulan puasa Contoh macam uh, Bila saya sebut disiplin ni Itu yang saya nak sebut sikit Bila berbuka puasa tu Tolonglah disiplin sikit <laughs> Jangan Mentang-mentang kita dah Berlapar Berdahaga berdah ni <laughs> Semua sapu Air sampai <laughs> 3-4 jenis uh, Jangan <laughs> macam tu <laughs> Kita kena ingat Rasulullah macam mana <laughs> Cara dia berpuasa <laughs> Macam mana cara bagi dia berbuka uh -huh. Cuba contohi sunnah-sunnah Rasulullah tu Dan kekalkan sampai kita lepas uh, Ramadhan uh, Ramadan berakhirlah uh. Uh, Mesti istiqamah So, nombor dua uh, Saya rasa Mana-mana pesakit yang ada masalah kesihatan Tolong jumpa doktor Untuk memastikan masalah kesihatan anda Terkawal Supaya uh -huh. anda boleh berpuasa Dalam keadaan yang sihat dan selamat Yeah. Okey. Uh, nombor tiga, uh, perlu juga saya ingatkan mana-mana pesakit kronik yang mempunyai masalah untuk meneruskan puasa tolong berbuka puasa kerana nyawa anda keselamatan anda kesihatan anda lebih utama okey rasanya itu saja kot pesanan yang boleh saya kongsikan Sebelum kembinya Ramadan minggu depan doktor sempat jawab dekat Facebook live kita sama dengan cik syahid cik cakap tadi Ui dah syahid sebab kita nak tolong kan sahabat-sahabat pendengar kita kan untuk apa apa terima kasih banyak-banyak doktor sakinah sulong pakar perubatan keluarga Pejabat kesihatan daerah johor baru dan Sultan JB ni ke KL mm. dan cuma Mohd Syahiri Abdul Ghaffar ketua penolong pengarah program perkhidmatan farmasi KKM untuk perkongsian pagi ni Dr. Cik Syahiri kita uh, hargai apa uh, kehadiran anda di hari cuti pekerja ini tetap ya. bekerja. Ya betul. Si, Okey. Okay. Kami... Insya-Allah. Insya pahala pahala. Ha ah, oh, Pahala Apapun, allah dapat selamat, pahala. Selamat berpuasa Dr. Cik Syahiri dan kita jumpa lagi di lain masa ya. insya-Allah ya. ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Alhamdulillah.